Nang mapahi pasang nalala hat sehelen dia ceruno naitim. Ram nang nakali nang kuat minila kan ekan hau sujang. Atu eok zo ung tilau. Zeti nakan nun lati mihi rot hau. Hi ngat se pini nila lian dia ceruno zingkan tokan bolo wanti zan zo bolo. Aku sahaja ni su pi angki zo ken se mani tinggal. Ai nang hezai long long ai. Hello, mi kuzai tu. Hello, mi kuzai lau ha. Apam pam ha, atu mu. Takkan ngai lau pam lau mu lau. Piaja besok. Piaja sejak piaja. Piaja di bisu zoom lah kau boleh jalan sih so. Kanga asal sih jen. Hey, nadu mi, hey, nadu mi. Mo nang masuk nadu mi, saya rib tu man hau lah lau. Hey, atu ni nih kanga asal kanga asal lah kau palan. Saya man pam pam ha. Nang le zai long long. Kau ini pam tu foy di tu. Koi, nadi piaja tu. Saya tu kanga lah. Kanga lah dia na. Nang le misik le zai rumro tu kau. Nadu mi je. Hey, hello. Di dalam nang kau. Ni kau? Kau, ni kau bong? Fung, kau bong? Fung. Macam mana? Ah, nama apa? Ni tiada minum bong kedua, macam kopi pasang rokok di tu. Siapa? Nama apa? Tu, nama. Ni tu nak jadi nama Thai. Kau bukan Thai kan? Ah, kau bukan Kuala Lumpur ni. Zeti leh kanong pak, zahan jadi kan kerap pan. Ah, boleh. Cuma aku tak tanya salah, mai jawab ni boleh. Kamu mai set lah. Nee, my dear. Darling stay. Malaysia kecil lah mung nika, kong kecil lah mung nika. Eh, kau faham yang dah usil eh? Yang dia. Oh, Amina Reverend dia kan awak. Reverend. Oh, ni ya, upah dia usil Amina Doctor dia kan awak. Doctor. Oh, Amin sebenarnya cip tu kan tu. Doktor Reverend ni, lain mini kan ni buat pituk lah. Ani ke doktor sama ani ke Reverend sama, ani ke Reverend kan pelak mana, ani ke kan pelak lah. Wahai dia tu, ani doktor ke aman mi sama aman lah, mi itu tu ke. Lain pun saya tamat lah, jadi lor lor dan cuka dan mina sih nasi kita. Kita sini ngerap mu tu ke. Ya tuan, aju lain mi cete. Koi dak kahit pun mu, koi re, kahit pun tu kumpai awak yang tangtok minjim. Ani je, nama song, wahai. Kepala naik tengah hand, mindi mau ke dulu. Doktor jeng doktor, reverend jeng reverend. Amma tu ni mindi wal kan foto tu le, le. Amin bang neng awal lah, kecik aw, maya. Nih tenu he, ah tu jing cok kepala, kepala kan pala ni. Kalung neng ketentuk tidak juga tak nak kuah mengangkat video makan rana pandu. Selamat tu. Lah tidur kau dah ani kasih sesa. Aku numpah orang kita tengok dia cuma. Kakak bermesin dalam ini he, Malaysia yang kedua leh ha, mungkin dia tuan timikan se, amin se, parti akan timis le, ha, oh ikom tetapkan se, ading dia di, waktu dia tuan di, dengan kita susu so di waktu itu di, maksudnya sebenarnya ini pasal lah, le, metu he aku kan yang katanya nongai, le, metu he, akan nuta dengan teka lama, parti akan se, mai lagi semua, arah tuh nak kau sakti aja mungkin kat teka kau sadingkan se. Kepala mintu tu pilih lah, upah dia kah doktor se, sedar reverend sekarang. Eh, Malaysia saja nak pahen, thawat thaw di daerah dia tu bukan sih cak. Nak rap tak sih, kumpat dia ramai nak nak tung leh, apa ni bang nak tung leh. Tu cencok email leh, internet cencok, kan tu song tiu teka ngai be. Kalau boleh kat jing kan tok. Kalau kan tu. Nak leh lah, kan ini umtak kah. Kau dah sengal roh pun cukup song rap hati mu dan macam mana cun? Kalau ni lah, ha. Jadi ni lah. Baik cok. Apa? Nom rigol aslom ah. Ah, kumpari lah. Reng kuna om lolo tim kum he. Ah, cek. Nda kesiting ah. Kesiting ah. Kalau ni siat lom song nalo lolo eh, nanti nada cut nahu cok. Eh, nuna cut lah, lepan cut lah, song fiang lolo kat dia nang eh. Nang masa dah roh akan terlalu. Ah, kau biak terlalu cok. Kak mangkana, dok apa? Eh, kak rap hati mu.